Jangan lupa like, comment, and subscribe. Carbon bonnet. Okay 吗？ 那 material？ 能，你拿开一只手。 行啊。 nampak okay， 不会 tahan， tapi dia mai-mai dari sini dia crack， dia crack sikit。 Tengok. Overall boleh-boleh lah. Tengok. Tak tahu kenapa. Episod sebelum ni korang nampak budak ni kan? Haa. Hari ni dia mai tolong I buat bonnet. Seorang tak boleh buat. Hari ni okey. Bonnet tu dia ada sikit tak ngam. So I recommend kalau pakai carbon bonnet kan, kita kena ada ni. Ha, kalau tak risk ah, tak apa. Risk ah kena pakai ni. Nanti bumbung fly out habis, okey. So Mak Saleh dia suka letak je ni. Tapi dekat sini kan, dia macam aku rasa lebih baik kita letak tepi lah, sebab dia boleh cover tepi punya edge ni sikit-sikit. Ha, bar dah ambil keluar. Eh, what a bar ni lah. Atrising bar. Ni. Ini nanti kita pun kena korek sikit dekat dalam, sebab dia hantam ni. Sekarang kita nak pasang. Ha, jangan risau Mia. Ni semua ada Mia dekat rumah. Aku rasa cukup wood. Ini punya saiz. Singgal. Masuk dulu, lepas tu washer macam ni. Ni setengah kereta pakai, setengah kereta tak pakai. Bengkok. Okay, cantik. Explain dia. Okay, kita buat barang kan, kena macam US clean. Kita pakai ni, okay? Ha, Sensodyne. So apa kegunaan ni? Aku tunjuk korang. Okay, kak, korang titik dekat sini. Ha, titik dekat sini. Sini. Okay. Ha, lepas tu titik dekat sini. Lepas tu ni. Okay. Makan lah. Buat measurement macam ni. Ha. Pakai. Hey. Use your fucking brain. Ni. Okay lah. Okay. Okay lah. Faham kan? Ha. Kenapa? So kita kena drill dekat sini. Ha. Cun-cun ni lah. So korang boleh pilih antara ni ataupun ni. Ha, dua-dua pun boleh pakai. Kita kena buat barang cantik-cantik. Okay, supaya dia tak celak nanti. Sebab nak drill hole. Ini juga macam puyong lah, atau rubber dia. Itu lebih hal. Macam mana, you masking tape lebih hal? Masking tape lebih hal. Ini macam mapan. Biar tapin lah. Malaysia lah. Malaysia guna masking tape.
air. Buat ini. Buat barang cantik-cantik. So lepas buat pun happy. Apa walon lah ya. So nampak cek. Anjang-anjang ni. Dah lah ya. Tunggu pun ni. Alright. Happy 哟，精通了嘛？他们拜拜。热啊，热。Cover up dulu。Cover engine bay， 怎么讲？So sekarang sudah tembus. Eh, semua orang cing. Oh, ni suara cik. Oh, kan. Lah, cilah. Ah, okay. Sudah tembus. So kita kena masukkan ni. Kita masukkan. Lepas tu kita measure. Measure sebelah. Kita buat sebelah dulu. Baru kita buat sebelah. Macam tu. Okay. Adjust om. Ya, ya. Ganas sikit om. Ping biar hao lah. Ping biar kan. Ya. Buat di sini. Dah letak bulat dia kat sini. Buat macam ni. Kepit lah. Ini dia sendiri kepit lah. Dia sendiri cua jing lah.
Okey. 6. So sebelah dah siap. Okey. Sebelah lagi belum siap. So macam mana nak bagi sama kan? Kita pakai cardboard. Kita buat cardboard macam ni. Kita letak di sini. Nanti sampai sana kita flip kan macam ni. So kita macam ni, letak sini. Dan kita ambil ni, buka. Lebih kurang sama. Letih. Okey, sudah siap. Kejap, saya tunjuk ah. Boleh tahan. Kabel bonek. Tadi ada calak sikit. Weh, tercalak sikit. Kamu cu lah, itin mah. Siap. Okay, the day of another day. Ni. Tuish, cantik gila. Masa pagi-pagi tengok. Okay, sekarang kita buka. Buka bonek. Tengok, ringan. Ringan. So yang ini belum pasang lagi. Ini nak pasang. Dia punya lampu tu. Tengok. Fush. Tuh. Dua skru dekat sini. Oh. Ni. Ni cover depan kena ambil keluar dulu. Total 4 skru. Lepas tu ni. Dua skru dekat sini. So actually A86 kan, carbon hood kan. Kalau korang beli dekat Japan ataupun US, dia ada dry carbon ataupun wet carbon. Ini dia wet carbon. Dia berat sikit daripada dry carbon lah. Tapi boleh pakai jugalah. Harganya tidak mahal sangat lah. Around sekali cover lampu ni $2,900 kot. Kalau korang beli dry carbon, $8,000 ke atas. Ni ringan, berat, ringan. So clip kan, kita kena ambil keluar klip ni. Jaga-jaga, barang dah lama, dia punya klip pun sudah mau rosak. Ada 4 klip, tepi 2, depan 2. Dia kena korek sikit. Sebab lubang ni dia 4 segi, dia besar sikit untuk klip. Dan dia main carbon ni bulat, so kita kena korek sikit. Harap-harap dia boleh masuk pin. Macam ni. Okey, sebelah lagi. Alright. Dengan dua lubang ni dekat belakang.
masukkan dia punya eyelid ni. Okey. Fiber dia memang keras, tetapi dia depends on keras macam mana. Bukan maksudnya dia tidak boleh pecah, dia boleh pecah juga. Okay. Masukkan dia punya cover depan balik. Okey, sebelah dah siap. Macam ni. Sebelah dah siap. So guys, sebelah lagi dia ada problem sikit. Dia punya ni pin dia. Ni pin dulu dia dah pecah. Hancur. Sebab skru ni dia dah loose. Dah karat. Okay, kena spray dengan itu apa dia? Lupalah. Apalah, just spray je. Lepas tu buka. Ni rosak, kita akan ganti dengan ni. Yang baru. Okay. Dengan kita tak pakai pin. Kita pakai nut. Dengan sini kan. Ni dia punya pin. Dia punya clip tu. Pun dah rosak dah. So, kita kena letak double side tape lah. Sini, kita modify sendiri. Okay. Kadang-kadang double side tape kan, dia memang helpful tau. Sikit barang dia memang helpful. Dekatkan macam ni. Actually cover ni, dia dah pecah juga dah. Pomen buat pecah. Tak apa. Sebab ni ada dah. Ada spare lampu lagi dekat rumah. Tapi ni kita pakai je lah. Ataupun kalau tak syok kan, saya boleh custom buat carbon fiber. Letak epoxy sendiri. Kita buat carbon fiber sendiri boleh juga. Tapi next time lah kita buat. Start. Satu lagi. Lupa nak bagi tahu, kalau boleh kita letak washer lah. Sebab carbon fiber. Okey, dekat belakang kita letak washer. Okey, 66. Start. Akhirnya dah siap. Mari kita try tutup. Hai. Okey, kita tengok dia punya fitting. Boleh lah, sikit-sikit tak apa. Macam ni. Alright. Penat. Bye-bye. Pasal lagi. Darbin. Tiap-tiap hari ada barang nak review. Penat gila. Rezeki nak buat macam mana. Okay, so sampai sini sajalah. After korang dah tengok carbon bonnet kan. Memang letih lah. Bukan senang-senang semua barang kalau nak pasang. Korang tengok macam just plug and play. Tengok YouTube senang kan. Masa korang dapat, korang nak buat sendiri. Belum.
episod yang akan datang banyak lagi lah. Adrian sudah beli itu TRD punya door stabilizer. Dia ada dua jenis actually. Ada satu lagi adalah Aisin. So Adrian beli yang Aisin lah. Sebab TRD door stabilizer cari tak dapat. So untuk sesiapa yang pakai A86, the next video mungkin I akan update tentang macam mana nak pasang door stabilizer tu dengan before dan after. So hopefully korang boleh like page baru aku tentang kereta, hashtag wishlist project. Kalau korang nak support-support sikit, bolehlah beli stiker daripada Adrian, okay? Sebab Adrian pun buat syok-syok je, bukan untuk untung duit. Nah, stiker macam ni. Dia ada 3 saiz. Yang ini untuk depan, okay? Ada satu yang kecil sedikit, ada satu lagi kecil, okay? Nah, ada satu dekat dalam wishlist project, okay? So hopefully korang boleh join Adrian punya team. Korang beli stiker, letak, so send dekat Adrian. Adrian akan post dekat Facebook page dengan Instagram. Alright guys, bye-bye. Bye-bye di situ.